kita bertemu kembali. Tiada keperluan untuk melakukan pembelian panik memandangkan barangan keperluan harian mencukupi. Di Terengganu, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPD-NHEP telah memberi kebenaran kepada 160 peruncit dan 74 pemborong terpilih daerah untuk menyimpan barang kawalan melebihi 20% daripada had simpanan. Timbalan Menterinya Datuk Rosul Wahid berkata langkah berkenaan bagi memastikan tiada gangguan bekalan barangan sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat PKPD di Terengganu serta pelaksanaan sekatan pergerakan penuh. Orang ramai tidak perlu bimbang kerana bekalan barang keperluan asas di semua sektor beruncitan dijamin mencukupi berdasarkan pemantauan berterusan KPD-NHEP. Bimbang tentang barang kerana PKP ini kita belajar daripada PKP 1 yang telah berlangsung setahun yang lalu. Jadi ini suatu benda yang membantu kita lah. Jadi suasana nampaknya terkawal dan tidak ada lagi mereka yang berbaris untuk nak beli barang keperluan dan juga nak berada di kaunter bayaran. Jadi ini sesuatu yang mengembirakan lah. Terdahulu, beliau meninjau aktiviti pembelian di pasar raya dan pusat jualan bekalan barangan borong di Kuala Terengganu.